berkait dengan satu kejayaan yang telah dibuat oleh pegawai polis IPD Batu Gajah. Sabit dengan kes pecah rumah, samun dan curi kenderaan. Jadi sebagaimana tuan-tuan dan puan-puan tengok di sini, banyak barang kes yang kita dapat rampas. Okay, daripada tiga suspek yang kita tangkap baru-baru ini. Jadi hasil daripada tangkapan suspek pertama, kita telah jumpai barang-barang kes. Selain daripada barang-barang yang kita rampas, seperti minuman keras, TV, alat-alat kanak-kanak, barang-barang kanak-kanak, handphone, laptop, kita juga berjaya merampas kenderaan. Okey, kenderaan iaitu tiga buah kereta dan sebuah lori. Jadi daripada tangkapan itu, berjaya menyelesaikan lima kes, iaitu satu kes di Batu Gajah dan empat kes yang berlaku di Ipoh. Jadi kita percaya bahawa banyak lagi barang-barang kes yang belum dicam oleh mangsa-mangsa yang terlibat ataupun mangsa-mangsa yang tidak membuat report berkait dengan jenayah tersebut. Jadi di sini saya memohon supaya mangsa-mangsa yang terlibat dalam kes-kes jenayah seperti pecah rumah, curi, samun, sila datang ke IPD Batu Gajah untuk mengecam barang-barang tersebut. Mereka boleh datang ke sini dan menghubungi Ketua Bahagian Siasatan Jenayah iaitu DSP Nordin.